Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga Pondok Moden Al-Bakirah, Mawib. Semoga semuanya sihat-sihat dan sentiasa diberkati Allah. Rajin-rajin belajar ya. نقدر نوصل حد الشمس اللي نحتاج الإيمان الحب والكرام الناس وصداقة كل الأديان من كل عرق ومن كل جن صح ضميرك يا إنسان بكرة اللم الحلوة تعود نزرع كل الأرض ونجيب بكرة نهار جديد يفرح فيك ويفرح فينا نزرع الأرض تجمعنا الأيام على الخير والسلام يكون سوا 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 بنلون الكون بأغانينا بكرة يومك يا بلادي نملى الفرحة في كل مكان نبني مستقبل لأولادي يعيشوا بخير وأمان والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد saya ucapkan selamat hari raya Aidilfitri untuk seluruh warga Pondok Moden Al-Abukirah daripada kalangan guru dan para pelajar taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal semoga dengan kedatangan bulan Syawal ini kita saling mendoakan kebaikan untuk yang lain sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh نكون أحلى سوا افتح أبواب الأمل للعتمة انتهى احنا أولادك يا بلاد يا بلاد يا شمس يا شموس يا حلو يا عروس نتمنى بكرة السلام تنور علينا افرح بينا نزرع الارض موعيد حب وامل وين ما مشينا بكره تجمعنا الايام على الخير عالسلام يا دنيا سوا سوا بنلون الكون اوكي السلام عليكم semua okay, pada kesempatan ini saya Cikgu Jamilah binti Muhammad Tajuddin ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Cikgu doakan semoga korang semua berjaya di dunia dan akhirat. Dan lain sekali jangan lupa Cikgu di sini dan juga PMA sentiasa tetap di hati. Okey, ini adalah sekolah Cikgu. Okey, kamu boleh datang sekolah Cikgu nanti ya. Sekolah Menengah Kebangsaan Tasik Damai.
Okay.